السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحد نقدة من ألسنتنا يفرح أقوالنا سبب أقدامنا وتم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله كتاب شكرك الله سبحانه وتعالى كرني معلم dapat bersama-sama جان pengajian حدث 40 الإمام النووي رضي الله عنه ونفعنا بعلومه وجعلنا من المخلصين بقراءته Jadi hari ini kita sampai pada hadis yang kelima. Ada pun hadis yang uh, pertama. Maksudnya sebagai ulang kaji. Maksudnya kita dah sampai kepada hadis yang kelima. Jadi Imam Nawawi radhiyallahu anhu dia menyusun hadis 40 ni mengikut perjalanan ibadat seseorang sehinggalah kepada meninggal dunia menghadap Allah Ta'ala. Jadi dalam hadis yang pertama tu kita dah bincang Imam Nawawi ingin memberitahu kepada kita bahawa perjalanan ibadat terbahagi kepada tiga. Pertamanya syariat, tarekat dan hakikat. Adapun dalam hadis kedua, hadis Jibril yang panjang tu. Maksudnya Imam Nawawi ingin memberitahu kepada kita bahawa syariat yang dinyatakan dalam hadis yang pertama diistirahkan sebagai Islam. Adapun tarekat diistirahkan sebagai iman, adapun hakikat diistirahkan sebagai ihsan. Jadi dalam hadis yang ketiga, itu ialah perjalanan ibadat secara umum. Jadi dalam hadis yang ketiga, diperincikan ibadat di mertabat Islam, iaitu rukun Islam yang lima. Jadi setelah kita mengetahui, Islam menuntut amalan, maka dalam hadis keempat, Imam Nawawi menceritakan tentang asal-usul kejadian manusia dan penghujung kematian manusia tersebut. Jadi tu tujuannya lah untuk membangkitkan kepada kita rasa al-khauf. Rasa ketakutan. Kerana dengan ketakutan tadilah seseorang beribadat. Sebagaimana mana seseorang tidak dikurniakan dengan rasa takut, maka dia akan meninggalkan ibadat dan bersukarela membuat maksiat. Jadi setelah dalam hadis keempat tadi, hadis ketiga, apakah amalan yang kita nak buat? Iaitu rukun Islamnya lima ada sekempat pendorong kepada amalan ataupun pemangkin ataupun yang membangkitkan semangat iaitu perasaan takut kepada Allah. Dan yang kelima yang kita nak bincangkan hadis hari ini ialah syarat apa, bagi amalan yang nak kita buat tadi. Maksud kita dah tahu ada rukun Islam yang lima. Jadi apakah syarat agar rukun Islam yang kita nak buat tadi diterima di sisi Allah Subhanahu SWT. Jadi hadis yang kelima ni daripada Ummil Mu'minin Ummi Abdullah Aisyah radhiyallahu anha qalat. Masa hadis daripada Ummil Mu'minin ibu kepada semua orang-orang yang beriman. Masa kenapa tak dikata ibu kepada orang Islam? Maksudnya sememangnya lah semua isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam digelar sebagai Ummil Mu'minin. Masa supaya mereka yang masih berada di mertabat Islam mengejar ataupun mem, uh, berusaha agar mereka tergolong dari kalangan orang yang beriman kerana hanya orang beriman saja yang selamat di sisi Allah Subhanahu wa taala dan tidak rugi dari mereka ialah ibu kepada orang beriman jadi sekiranya kita ingin menjadi anak kepada mereka maka kita mestilah menggolongkan diri kita dari kalangan orang yang beriman ummi Abdullah, ibu kepada Abdullah aisyah radhiyallahu anha dia berkata, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun." Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayat, maksud terjemahan ni, siapa yang mereka cipta fi amrina dalam urusan agama kami. Hadza ini ma laysa minhu perkara yang bukan daripadanya. Fa maka perkara tersebut raddun ditolak. Hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Wa fi riwayatin muslim Dalam satu riwayat bagi imam muslim Man amila amalan Siapa yang mengamalkan satu amalan Laisa alaihi amruna Tiada di atas amalan tersebut Amruna urusan kami Ataupun agama kami Fahuwa raddun maka amalan tersebut tadi ditolak Dari itu dua hadis yang dibawa oleh Imam Nawawi radhiyallahu anhu Jadi dalam syarahan insyaAllah akan dibincangkan Mengapakah dibawa dua hadis pada tajuk yang sama jadi kita baca syarahnya yang pertama sekali menceritakan tentang riwayat hidup Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi dalam syarah dinyatakan syarah yang ditulis oleh Syekh uh, Abdullah ya Muhammad ibn Abdullah Jardani. Maksud syarah yang bernama Al-Jawahir Al-Lu'luiyah. Maksud dalam syarah dinyatakan bahawa Sayyidatina Aisyah ialah As-Siddiqatu bintu as Manis seorang perempuan yang telah mencapai maqam as-siddiqiyah. Maksudnya maqam tertinggi yang boleh dicapai oleh manusia biasa di bawah mertabat Nabi-Nabi dan Rasul. Dalam Quran Allah telah nyatakan, mertabat tertinggi ialah an-nabiyyin. Di bawah an-nabiyyin ialah as-siddiqin wa syuhada'i wa salihin. Jadi orang perempuan antara yang mencapai darjat tersebut ialah Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Dan nama panggilan ni ialah dia digelar sebagai Ummil Mu'minin, ibu kepada orang beriman. Kerana dia ialah dari kalangan isteri-isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan gelaran Ummil Mu'minin diambil daripada Al-Quran, surah Al-Ahzab ayat 6 Allah Taala berfirman, "Wa azwajuhu ummahatuhum." Isteri-isteri baginda sallallahu alaihi wasallam ialah ibu kepada orang yang beriman. Jadi dimasukkan ibu tadi ialah mereka tadi daripada sudut penghormatan dan pengagungan dan pengharaman nikah. Maksudnya mereka seperti ibu kita daripada sudut kita wajib menghormati, mengagungkan mereka dan begitu juga kita tak dibenarkan bernikah dengan mereka. Jadi dalam syarah dia kata duna jawazil khalwati nazar. Tidak daripada sudut boleh kita tadi berkhalwat bersama mereka ataupun memandang kepada mereka itu tak boleh. Jadi ibu daripada sudut pengagungan dan penghormatan. Dan dia tadi dipanggil sebagai Um Abdullah maksudnya ibu kepada Abdullah. Walaupun kita maklum, misalnya Aisyah dia tadi tidak melahirkan anak. Jadi Nabi SAW menamakannya Um Abdullah kerana Abdullah tadi ialah anak kepada saudaranya. Maksudnya Sayyidah Aisyah dia mempunyai adik-beradik perempuan yang bernama Asma. Dan Asma tadi mempunyai anak yang bernama Abdullah. Jadi dengan sebab anak tadi dinamakan Aisyah juga dengan Um Abdullah. Dan adalah Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha perempuan yang paling disayangi di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Dan pada uh, menyatakan siapakah yang lebih afdal antara Sayyidatina Khadijah dengan Sayyidina Aisyah ada perselisihan pendapat. Jadi di dalam syarah ni al-ashah anna Khadijah afdal. Dan pendapat yang paling sahih sesungguhnya Sayyidina Khadijah ialah isteri Nabi yang paling mulia summa tu kemudian sayyiduna aisyah yang berada di peringkat yang kedua summa wa ba'la zainabu bintu jahash ini daripada yang ketiga summa hafsa kemudian sayyiduna hafsa wa baqiyatu nisa'ihi sawa' dan selepas empat peringkat tadi tu semua isteri-isteri nabi berada di darjat yang sama dan disepakati di atasnya bahawa sesungguhnya isteri-isteri baginda sallallahu alaihi wasallam maksudnya ummahatul Mu'minin tadi mereka ada seramai 11 orang Meninggal dunia di hayat Nabi Muhammad sallallahu di zaman di, ketika Nabi bagi hidup tadi dua orang iaitu Khadijah dan Zainab binti Khuzaimah. Dan Rasulullah meninggal dunia dan meninggalkan sembilan orang yang lain. Dan syarah nyatakan sesuai Nabi Muhammad SAW tidak bernikah dengan isteri-isteri tersebut yang masih dara melainkan Zainab Aisyah sahaja. Dia ialah orang perempuan yang pertama yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nikahi setelah kematian Saidatina Khadijah radhiyallahu anha. Pada ketika Nabi berada di Mekah dan Aisyah pada ketika dia tadi berumur 6 ataupun 7 tahun. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengannya pada ketika berada di Madinah pada ketika Aisyah berumur 9 ataupun 10 tahun. Diriwayatkan apabila meninggal dunia Saidatina Khadijah, Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berasa sedih Maka pada ketika itu datanglah Jibril alaihi dengan satu kertas. Mana kertas betulnya? Kertas yang kita fizikal yang kita boleh pegang ni, kertas daripada syurga. Yang dilukis di atas kertas tersebut gambar Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi Jibril berkata, "Wahai Muhammad, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada kamu ucapan salam dan Allah berkata, sesungguhnya aku telah menikahkan kamu dengan seorang anak dara." yang sama dengan gambar yang ada di dalam kertas ini Allah telah menikahkannya di langit fatazawwajha anta fil ar maka kamu nikahlah dengan perempuan tersebut di bumi maka Nabi SAW memanggil perempuan yang apa dia perempuan yang kebiasaan ini di zaman tersebut bertugas sebagai apa meminang dan seumpama memerisik maka Nabi berkata kepada perempuan tersebut adakah kamu mengenali di Mekah seorang perempuan yang menyerupai gambar yang ada dalam kertas ini Maka dia berkata, ya aku mengenali. Ini ialah anak perempuan kepada Abu Bakar yang menyerupai gambar tersebut. Maka Nabi SAW memanggil Sayyidina Abu Bakar dan Nabi berkata kepada Sayyidina Abu Bakar, sesungguhnya kamu mempunyai seorang anak perempuan yang menyerupai gambar ini yang dinamakan dengan Aisyah dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menikahkan daku dengannya di langit dan Allah Taala memerintahkan kamu untuk menikahkan daku dengannya di bumi. Maka Abu Bakar berkata, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sebenarnya dia tadi masa kecil dan daku khawatir dia tadi tidak berapa sesuai dengan kamu maka Nabi berkata sekiranya dia tidak sesuai nescaya Allah Subhanahuwataala tidak akan menikahkan daku dengannya lalu di uh, Waka pun menikahkan Aisyah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian sanawaka pulang ke rumahnya dan dia tadi menghantar Aisyah bersama-sama dengan satu dulang daripada buah tamar maka sanaw Abu Waka berkata wahai Aisyah bawalah dulang ini dan tunjukkanlah kepada Rasulullah dan katalah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inilah perkara yang kamu telah minta daripada bapaku dan sekiranya perkara tersebut sesuai bagi kamu maka diberkatilah ke atas kamu dan dan uh, Aisyah membawa dulang tersebut dan dia menyangkakan bahawa sesungguhnya bapanya memaksudkan tamar tadi yang nak dihadapkan kepada Rasulullah. Maka apabila Aisyah masuk kepada Rasulullah SAW dan menyampaikan uh, pesanan daripada bapanya, maka Nabi SAW berkata, Qabilna ya Aisyah tu Qabilna. Dan kami menerima. Wahai sana Aisyah dan kami menerima. Kemudian Rasulullah memanggil Sayyidina Aisyah berdekatan. Maka Sayyidina Aisyah berasa agak pelik. Lalu dia balik dan dia bertanya kepada bapanya. Dan dia bapanya memberitahu tentang perkara yang berlaku. Bahawa sesungguhnya bapanya telah menikahkan dia dengan Nabi Muhammad SAW. Maka kerana Allah SWT telah menikahkan kamu dengannya. Dan di langit dan aku menikahkan kamu dengan yang di bumi. Maka Aisyah berkata, Fama farih tu Tidaklah aku gembira dengan satu perkara yang lebih daripada kegembiraanku apabila bapaku berkata kepadaku qad zawajtuki minhu sesungguhnya aku telah menikahkan kamu wahai anakku dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dikatakan bahawa sesungguhnya kecintaan yang pertama sekali berlaku dalam agama Islam ialah kecintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha dan dalam syarahnya dia itu kisahlah pernikahan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syarah dinyatakan bahawa sesungguhnya Sayyidina Aisyah sa'imatad dahar. Berpuasa sepanjang umurnya. Maksudnya setiap hari berpuasa. Sahibatah wa zuhud. Maksudnya perempuan yang amat pemurah dan amat zuhud. Satu ketika Sayyidina Mu'awiyah mengutus kepadanya satu kalung daripada emas. Yang ada bertatahkan dengan batu-batu permata. Dinyatakan nilai ini ialah mi'atu alfin. Mi'atu alfin maksudnya seratus ribu dirham. 100 ribu dirham ni hari ni lebih kurang 1.4 juta ringgit faqas samad hu baina azwa nabi s.a.w. maka sana Aisyah pun membahagi-bahagikan apa dia harta tersebut kepada isteri-isteri baginda sallallahu alaihi wasallam maksudnya ini selepas kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam dan satu ketika Abdullah ibn Zubair menghantarkan kepada Aisyah satu menghantarkan harta yang banyak yang lebih kurang Uh, 180 dirham dan di sana Aisyah pun mengagih-agihkan duit tersebut di kalangan manusia, orang-orang fakir dan apabila masuk saja waktu maghrib dalam keadaan dia tadi berpuasa maka tidak tinggal di sisinya walaupun satu dirham maka dia tadi berbuka puasa dengan semata-mata memakan roti dan minyak maksudnya minyak zaitun dan dikatakan kepada Aisyah mengapalah kau tak meninggalkan tidak simpan kepada kamu satu dirham saja untuk kamu beli dengan dirham tersebut laging untuk kamu tadi berpuka puasa dengannya. Maka Aisyah berkata, kalaulah kamu mengingatkan aku, nisya aku akan menyimpan satu dinar tersebut. Maksudnya dia sendiri terlupa yang dia tadi puasa. Dan dia nyatakan sesungguhnya sana Aisyah tadi ialah seorang, salah seorang istri Nabi yang amat tinggi kefahaman agamanya. Amat tinggi ilmunya. Amat kuat hafazannya. Lidahnya amat fasih. Sehingga kan Sayyidina Mu'awiyah radhiyallahu anhu meminta daripada Aisyah agar diutuskan kepadanya beberapa nasihat wasiat. Dan dikata tulislah wasiat tetapi jangan tulis panjang-panjang. Maka Aisyah berkata daripada Aisyah kepada Mu'awiyah kesejahteraan kepada kamu. Adapun selepas itu, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, siapa yang menuntut keradaan manusia dengan kemurkaan Allah, yang Allah Ta'ala akan mencampakkannya kepada manusia. Yang Allah Ta'ala tidak akan membantunya dan membiarkannya kepada manusia. Dan siapa yang mencari keredoan Allah Ta'ala, walaupun manusia marah kepadanya, Yang Allah Ta'ala akan menyelamatkannya daripada bebanan tanggungan manusia tersebut. Kemudian Sayyidina Aisyah menutup suratnya dengan berkata, Wassalamualaikum. Dan telah datang uh, diruatkan daripada Nabi Muhammad SAW bahawa Nabi bersabda, Ambillah separuh daripada agama kamu daripada Humaira ni maksudnya perempuan yang kulitnya putih ke merahan iaitu Sayyidina Aisyah. Dan Abu Musa radhiyallahu anhu berkata, tiada kemuskilan ataupun tiada permasalahan hadis uh, yang kami hadapi. Melainkan apabila kami bertanya kepada Aisyah, kami akan mendapati jawapan di sisinya. Maka diriwayatkan bahawa sesungguhnya sahabat-sahabat yang agung dari kalangan sahabat Nabi Muhammad SAW mereka bertanya kepada Aisyah tentang ilmu faraib. Dan Imam Zuhri berkata, kalau dihimpun ilmu Aisyah dan dibandingkan dengan semua ilmu isteri-isteri Nabi Muhammad SAW, bahkan ilmu semua manusia-manusia di dunia, nasi ilmu Aisyah lebih banyak daripada ilmu mereka. Dan diriwayatkan daripada Aisyah tadi, 1000 hadis, 1210 hadis. Dan dia meninggal dunia pada ketika umurnya 66 tahun dan dikebumikan di perkuburan Al-Baqi nafa'an taala biha moga-moga Allah telah memberi kemanfaatan kepada kita dengan Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha jadi kita masuk kepada hadis maka Aisyah berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha mana siapa yang mereka cipta daripada kehendak nafsu dirinya sendiri perkara yang tidak wujud di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syarah dia kata wahwal musamma bil bid'ah perkara tadi dinamakan dengan bid'ah. Siapa yang mereka cipta tersebut? Fi amrina. Pada urusan agama kami, iaitu agama Islam. Haza yang agama ini, ma lai samin hu. Perkara yang tidak termasuk di bawah arahan kami. Sebagai contohnya, perkara tadi bertentangan. maksudnya, Allah Ta'ala mengarahkan solat lima waktu. Jadi, dia tadi mengubah lima waktu tersebut. Atau tidak mempunyai dalil daripada dalil-dalil syarak fa huwa raddun maka perkara tadi ditolak. Jadi dalam syarah ni dinyatakan mengapakah Imam Nawawi membawa dua hadis dalam tajuk yang sama. Jadi perbezaannya hadis pertama nabi SAW bersabda man ahdasa siapa yang mereka cipta. Hadis kedua nabi berkata man amila siapa yang mengamalkan. Jadi bezanya hadis pertama nak bagi tahu siapa yang mereka cipta maka rekaan tersebut ditolak di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun yang kedua, orang yang kedua ni dia tak mereka cipta, tapi dia mengikut rekaan orang lain. Dia mengikut apa yang dicipta, ibadat yang salah yang dicipta oleh seseorang tanpa mengetahui walaupun dia tak mengetahui betul atau salah dan dia pun tak tahu perkara tadi direka cipta ataupun tidak maka perkara tersebut juga ditolak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam syarah dinyatakan bahawa Sesungguhnya hadis ini salah satu kaedah yang amat penting di dalam agama Islam. Dialah adalah antara hadis-hadis yang, yang pendek tetapi menghimpunkan makna yang ba paling banyak sekali. Hadis ini bertujuan untuk me memberi peringatan kepada kita agar menjauhi perkara-perkara bid'ah dan perkara-perkara yang direka cipta. Jadi perkara bid'ah yang direka cipta ni dalam syarah dibahagikan kepada dua. Pertamanya makruh hatun, perkara yang makruh. Dan yang kedua muharram hatun, perkara yang diharamkan. Ada pun ah yang makruh pertama ni sebab dalam syarah dinyatakan seperti menghiasi masjid. Dengan, dengan duit berjuta-juta menghiasi masjid membazir. Yang kedua ialah tazwiqul masahif. Maksud menghias Quran-Quran dengan air emas dan dan perkara seumpama Dan begitu juga ada kata membuat binaan-binaan di atas kubur. Dan salah satu dalam syarah ni nyatakan antara perkara bida'ah ialah wasyurbud dukhanil ma'ruf. Maksudnya ialah kata menghisap rokok dalam ni secara khusus dinyatakan dia kata wa awwalu hudutsihi permulaan ciptaan rokok ni dikatakan afi biladil English. dia ialah daripada bermula di England maksudnya bermula di British ni kemudian uh, tersebar ke negara Islam selepas seribu tahun Maksudnya setelah seribu hijrah tadi. 1500 uh, hijrah tadi baru dah jadi masuk ke negara-negara Islam dan dia kata orang barat tadi tidak membawa rokok tersebut masuk ke dalam negara Islam melainkan setelah kesemua ahli perubatan mereka bersepakat menghalang perkara tersebut dan dan mereka tadi telah mengetahui kadar yang tidak memudaratkan dan nyata kadar syarah mereka telah membelah dada seorang manusia setelah kematiannya yang dia tadi sentiasa menghisap rokok tersebut maka mereka mendapati kesan rokok tadi berada pada semua urat sarafnya sehingga masuk ke dalam otaknya dan uh, adik, mas, sehingga tulang sumsumnya sumnya tadi menjadi hitam dan dia kata hati ini seperti span yang kering dan dia dapati hati terbakar setelah dibakar di atas api dan semenjak daripada itu mereka menghalang bangsa mereka lah, orang kapir tadi daripada uh, berterusan menghisap rokok tersebut dan mereka mengarahkannya agar dijual di, di dijual di negara-negara Islam untuk memudaratkan mereka di masa hadapan. Maka di dalam syarah ini oleh sebab itulah diriwayatkan daripada sebahagian ulama berpendapat mengatakan perkara tersebut diharamkan. Cuma dalam syarah ini dikata falihtiyat maka pendapat yang paling berhati-hati ialah al-man'u um", ialah kita tadi cuba mengelakkan daripada menghisapnya. Itu contoh kepada bid'ah ah yang makruh. Ada pun bid'ah ah yang kedua, dia kata bid'ah ah yang diharamkan. Antara contoh yang ada ialah al-mukus. Al-mukus yang segala bentuk percukaian. Yang kedua ialah walishtirol. Ha, ini yang perkara yang amat berbahaya. Antara bid'ah ah yang haram ialah seseorang tadi mempelajari mazhab ahli-ahli bid'ah ah yang bertentangan dengan ahli sunnah wal jemaah. Dan ini satu bahala bencana yang menimpa kita pada hari ini. Kan, maksudnya kita ada anak anak kita tadi nak pergi belajar agama. Jadi disebabkan ibu bapa tadi tidak mengetahui, maka dia menghantar anak-anaknya pergi mempelajari agama di tempat yang mengajarkan akidah yang bercanggah dengan ahli sunnah wa jemaah. Jadi apabila bapa tadi niatnya menghantar anaknya pergi mempelajari agama ialah untuk mendapat keredoan Allah. Tapi secara tak sedar, hantar anak dia masuk kepada mana-mana universiti yang mengajarkan akidah selain daripada ahli sunnah dan jemaah menghantar anak tersebut mempelajari agama perkara tersebut ialah perkara yang diharamkan maksudnya daripada ingin mendapat pahala sebaliknya mendapat kemurkaan daripada Allah kerana bapa itu sendiri yang merosakkan akidah anaknya itu perbedaan yang diharamkan sebagai menyatakan di dalam syarah ini. dan antara yang diharamkan ialah mendekatkan diri kepada Allah dengan menggunakan alat-alat muzik yang melalaikan dan meninggalkan hudud hukum hudud yang telah disyariatkan di dalam agama Islam dan menukarnya dengan hukum-hukum baru sama ada daripada sudut harta ataupun pada badan manusia begitu juga dengan antara pidah yang haram ialah menjual arak kan menjual anjing khinzir dan seumpamanya dan salah satu lagi yang tekan ialah hmm, apa dia menghisap dadah itu pun salah satu juga perkara yang direka cipta pada akhir 700 hijrah dan ulama menyatakan bahawa perkara tersebut mempunyai hampir 120 kemudaratan. Maksudnya hisap dadah tadi dulu yang dicipta tadi. Kemudaratan dunia dan akhirat. Jadi penulis berkata, Wa'alam ketahuilah. Sesiapa yang mereka cipta satu bid'ah ah yang diharamkan. Maka di atasnya dosa mereka cipta tersebut. Dan begitu juga dosa siapa saja yang mengamalkan rekaan ciptaannya sehinggalah kepada hari kiamat. Begitu juga sebaliknya siapa yang mereka cipta satu sunnah yang baik. Maka baginya pahala mereka cipta tersebut memikirkan bagaimana nak mengamalkan sesuatu perkara. Wa ajru man ya'mal biha dan dia tadi dikurniakan pahala. Semua orang yang beramal dengan perkara tersebut sehinggalah hari kiamat. Jadi kita faham daripada situ apabila kita memegang tasbih macam ni. Jadi apabila kita pegang tasbih ni pahala ni semua kembali kepada sahabat Nabi Muhammad SAW. Kerana sahabat mereka lah yang mula sekali memegang tali dan mereka ikat ikat-ikat tali tersebut untuk membilang zikir yang mereka buat. Dan dalam setengah uh, aliran berzikir, mereka akan menggunakan batu. Ataupun apa saja, biji tamar dan sebagainya. Dan yang, yang mengasaskan perkara itu kesemuanya ini ialah sahabat-sahabat baginda SAW. Jadi, dinyatakan dalam syarah ni Ibnu Majah meriwayatkan daripada Huzaifah, sesungguhnya Allah Subhanahu sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Taala tidak menerima sesiapa saja yang mereka cipta bid'ah ah dari tidak Allah tidak, tidak akan menerima semayang ni tidak akan menerima puasa sedekah haji dan umrah berjihad dan apa saja kefardun dan apa saja sunat dan, dan Rasulullah berkata orang tersebut akan keluar daripada agama sebagaimana keluarnya satu helai rambut daripada tepung maksudnya keluar rambut dari licin tak ada sikit pun tepung yang melekat Begitu dia tadi keluar daripada agama Islam. Dia sangka dia duduk di dalam agama Islam. Tapi sebenarnya tadi telah terkeluar jauh. Dan dia kata as-salaf soleh. Maksudnya tiga kurun yang pertama. Sahabat tabi'in dan tabi' tabi'in. Kan mereka tadi amat mengingkari perkara-perkara bid'ah. Ah. Sekalipun perkara tadi mubah. Maksudnya perkara bid'ah ah ni kita dah bincang ada lima. Kan ada yang haram dan makruh itu kita dah bincangkan tadi. Dan ada yang perkara yang Bid'ah ah yang harus. Dia kata sekiranya perkara harus sekali pun mereka cuba elakkan. Lebih lagi lah yang makruh dan haram ni. Dia riwatkan bahawa sesungguhnya Abu Yusuf anak murid kepada Imam Abu Hanifah. Satu ketika dia menghadiri hidangan makanan yang dihadiri oleh Khalifah Harun Ar-Rashid. Maka Harun Ar-Rashid meminta sudu. Sudu untuk makan. Maka Imam Abu Yusuf berkata, Wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya Datuk kamu, iaitu Ibn Abbas, telah berkata pada firman Allah Ta'ala, Walakad karramna bani Adam sesungguhnya kami telah memuliakan anak Adam. Adam. Jadi Ibn Abbas berkata, bagaimanakah Allah telah memuliakan anak Adam? Ay ja'alana ja'alna lahum asabi'a ya'kuluna biha. Allah telah menjadikan kepada anak Adam ni jari. Maksud jari yang Allah telah kurniakan kepada kita ni satu nikmat yang tidak dikurniakan kepada makhluk yang lain. Jadi dia kata Allah telah menciptakan kepada mereka jari-jari untuk mereka makan. Dengan jari tersebut Walam naj'alhum kadawab ta'kulu bi afwahiha. tidak menjadikan manusia tadi seperti binatang yang makan pakai mulutnya sendiri. Nada apabila Imam Abu Yusuf menegur Khalifah Harun Ar-Rasyid, maka dia tadi menolak semula. Apa dia? Dia tadi enggan menggunakan sudu tadi dan dia tadi memakan dengan jari-jarinya sendiri. Dan diriwayatkan daripada sebahagian ulama daripada Andalus, mereka berkata, "Salasun bihinna khairud dunya wal akhirah." tiga perkara. Yang pada tiga perkara tersebut ada kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Perkara tersebut ialah ittabi' wa la tabtadi'. Hendaklah kamu mengikut dan jangan sekali-kali kamu mereka cipta. Yattadi'. Maksudnya hendaklah kamu tidak merendah diri. Wa la tartafi'. Dan kamu, jangan kamu mengangkat diri kamu. Min wara'in la yatasi'um. Dan hendaklah kamu tidak meluaskan mengambil segala nikmat Allah Subhanahu wa taala man wari'a siapa yang berpegang dengan sifat wara' la yattasi'un dia tadi tidak akan mengambil semua nikmat tadi secara seluas-luasnya dari itu yang dinyatakan di dalam syarah maksud syarah itu ditulis oleh Imam uh, Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah Jardani dari secara kesimpulan yang difahami daripada hadis yang kelima ni uh, dua difahami syarat apabila kita ingin beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala waktu kita ada syarat yang zahir dan kita ada syarat yang batin Adapun syarat yang zahir, yang inilah yang dinyatakan dalam hadis ini, mesti bertepatan dengan syariat. Maksudnya, sekiranya -sekir kita tak semayang, bagaimanakah cara kita nak menghadap kepada kiblat? Dan bagaimanakah cara kita nak menutup aurat? Bagaimana kita nak mengambil wudhu? Itulah syarat yang zahir. Dan dia mesti ada satu lagi syarat yang batin iaitu al-ikhlas. Mengikhlaskan segala amalan kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi difahami juga daripada hadis ni uh, kepentingan kita tadi mempelajari ilmu agama. Maksudnya macam mana kita nak mengetahui syarat sah sesuatu ibadat dan sesuatu amalan yang dituntut ke atas diri kita. Maka seolah-olah Imam Nawawi nak memberitahu kepada kita. Setelah kamu tadi mengetahui ada amalan yang dituntut. Dan setelah datang rasa takut dan dalam diri kita dan kita ingin beribadat. Maka langkah pertama sekali kamu pergilah belajar. Kan. Belajar tu tiga perkara. Kan. Maksudnya kita ada fardu'ain dari sudut akidah. Belajarlah sifat 20 tadi cari guru. Dan kedua kita ada fardu ain daripada sudut akidah. Ha, maka kita, eh, daripada sudut fiqah. Maka kita belajarlah tentang semayang, puasa, hadi, muamalat dan seumpamanya. Dan terakhir sekali fardu ain daripada sudut tasawuf. Maksudnya ibadat hati. Maka kita carilah guru untuk membaiki hati kita. Moga-moga Allah SWT menerima ketiga-tiga ain yang diwajibkan ke atas diri kita. Dari itu beberapa kesimpulan ataupun beberapa panduan yang dapat kita ambil daripada hadis yang kelima ni iaitu kepentingan ilmu di dalam melaksanakan sesuatu amalan. Dan sekiranya amalan tadi tidak mengikut rangka asas yang dibawa di dalam agama Islam maka amalan tersebut ditolak. Dan begitu juga sebaliknya siapa yang mereka cipta satu amalan di dalam rangka agama Islam maka amalan tersebut makbulun diterima. Dan okay, sebagaimana kita maklum sekarang ini dalam Al-Quran, Allah Ta'ala menyatakan dituntut manusia tadi berzikir. Dituntut manusia tadi berzikir dengan banyak. Dan Al-Quran menyatakan, tidaklah kita tadi berzikir, berdiri, duduk dan baring. Jadi, sekiranya ada arahan untuk kita tadi berzikir dalam keadaan berdiri, maka ulama tasawuf ta membuatlah majlis berzikir dalam keadaan berdiri dan ada arahan. Maksud Nabi memuji kan, manusia yang duduk berkumpulan membaca Al-Quran dan seumpamanya. Maka ulama Nusantara tadi dia menghimpunkan manusia untuk membaca Yasin pada malam Jumaat sekurang-kurangnya. Dan sekiranya mereka ada masa yang lebih, maka bolehlah baca surah-surah yang lain pada hari yang lain. Tapi untuk meraihkan malam Jumaat tersebut, maka dituntut untuk kita tadi membaca Yasin dan kita boleh baca juga surah-surah yang lain pada hari ini sekiranya kita tadi mempunyai kelapangan. Dari itu beberapa perkara yang boleh kita bincangkan dan kita ambil manfaat daripada hari yang kelima ni. Dari segala yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, segala salah silap itu daripada diri saya sendiri. Mungkin Allah Taala memberi kema kemanfaatan, keberkatan dan kefahaman. Wa aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa muslimin al muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم احفظ شيخنا مرشدنا وقرة أعيننا وسلمنا لنا سيش الصباح من حسن الحسيني اللهم ارزقنا جميع أنواره ومدده وحسن أدب معهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Taqabbal Allah minna minkum. Terima kasih kepada sahabat-sahabat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.